40% kematian disebabkan oleh diabetes berpunca daripada gangguan vaskular. Diabetes adalah disebabkan pengeluaran insulin yang tidak mencukupi daripada pankreas, menyebabkan gula darah sentiasa tinggi. Sebab-sebab lain penyakit diabetes adalah disebabkan tabiat pemakanan yang tidak sihat dan juga kurang bersenam. Diabetes tahap yang teruk boleh menyebabkan masalah penglihatan dan jika sehingga jangkitan kuman, seseorang mungkin perlu memotong anggota badan yang telah dijangkiti. Adakah ini bermakna seseorang yang mempunyai penyakit diabetes perlu mengambil ubat sepanjang hidup mereka? Hai, saya Alif, pakar pemakanan dari Wellness Concept. Hari ini, saya akan berkongsi dengan anda bagaimana barley green boleh membantu penyakit diabetes. Apa itu barley green? Barley green ialah makanan berkhasiat yang boleh membantu penyakit diabetes. Profesor Kazuhiko Kubota dari Jabatan Farmasi University Science Tokyo telah mendapati bahawa superoxide dismutase (SOD) yang terdapat di dalam barley green boleh mengurangkan keradangan, iaitu salah satu punca diabetes. Kajian beliau juga mendapati bahawa barley green boleh menurunkan paras gula dalam darah dan juga merupakan kunci untuk mencegah trombosis, penyakit keresahan, ulcer dan keradangan. Barley green ialah jus rumput barley yang diformulasikan oleh Dr. Hagiwara, seorang saintis dan doktor pakar dari Jepun. Barley green sudah lebih 34 tahun sejak 1987 dan ribuan penyelidikan telah mengesahkan barley green boleh mencegah dan memperbaiki penyakit diabetes. Barley green membekalkan klorofil untuk melancarkan peredaran darah, membantu pengeluaran insulin, menggalakkan penyerapan glukosa dan juga menurunkan paras gula dalam darah. Barley green ialah makanan berakali tinggi yang dicipta melalui proses pembuatan berpattern yang dikenali sebagai kaedah sembur kering. 20 kg rumput barley diekstrak menjadi 1 kg 100% jus pati pekat yang mengandungi pelbagai nutrien di dalamnya. Minum 1 gelas barley green adalah bersamaan dengan 20 kali ganda pati jus pekat. Jadi, minum 2 gelas barley green sehari selama 100 hari boleh membantu masalah diabetes dengan ketara. Sekarang anda sudah tahu semua khasiat barley green terhadap diabetes. Itulah penghujung perkongsian saya. Saya Alif, pakar pemakanan dari Wellness Concept. Jangan lupa like, share, subscribe dan on notification. Jika ada sebarang pertanyaan, boleh hantar mesej atau PM di bawah. Terima kasih. Bye.